KTV KPM. Hello, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya hari ini. Wani Kerry selaku hos anda. Baik, sebelum kita mulakan seperti biasalah. Wani dah pesan banyak kali dari SPM 2020 lagi untuk sentiasa kita patuh pada SOP sebagai rakyat Malaysia yang bertanggungjawab untuk sama-sama memutuskan rangkaian COVID-19 daripada semakin berleluasa. Okey, bagaimana caranya? Pakailah hand sanitizer, pakailah pelitup muka dan paling penting jaga rapung jarakan sosial anda. Alright, Baik, sekarang ini Wani nak bagi tahu subjek yang kita belajar sama-sama hari ini merupakan subjek teras bahasa Melayu tapi akan difokuskan adalah peribahasa. Wow, satu bahagian yang agak mencabar juga bagi Wani masa sekolah dulu tapi tak apa. Ah Wani dah habis SPM dah pun tapi yang penting adalah untuk mereka yang akan mengambil SPM tak lama je lagi ni. Jadi sama-sama fokus dan sekarang ini kita nak tahulah siapa guru kita. Mari kita saksikan profil guru kita pada hari ini. kita persilakan Cikgu Muhammad Jalil ke studio bersama dengan kami hari ini. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi ha. wabarakatuh. Sihat ya, Cikgu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikgu Muhammad Jalil selaku penolong PPD. Ya, saya. Ha. Ini dia, Cikgu. PPD Hulu Langat. Ah, PPD Hulu Langat, Ah, spesifiknya. Kita persilakan Cikgu selamat datang ke studio hari ini. Ya, Cikgu Sudi bersama kasih. dengan Wani. Dan hari ini sebelum kita mulakan, Cikgu Wani nak bawa Cikgu untuk sama-sama yeah. kita ke meja special kita hari ini. Untuk kita membuat sanitasi tangan. Okay, Cikgu boleh pakai dulu lepas Wani pakai. Dan kemudian bolehlah kita tanggalkan pelituk muka untuk simpan dalam bekas yeah. pelituk muka yang disediakan. Okey, Cikgu. Sambil-sambil kan. mungkin Cikgu boleh kongsi sikit. Hari ini kita akan belajar uh, lebih mendalam untuk bahagian peribahasa. Yeah, Mengapa betul. Cikgu pilih bahagian peribahasa ni cikgu. Oh baiklah. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Abah anak-anak didik di luar sana dan juga one ini sendiri yeah. sebenarnya bukanlah memilih peribahasa sebab <laughs> kena ajar peribahasa. Kena. Sebab peribahasa merupakan salah satu daripada seni seni hmm. bahasa yang telah termaktub dalam KSSM Baharu SPM 2021 Ya, itu dia sebab mengapa cikgu pilih kerana peribahasa ni perlu dan mesti anak murid semua kuasa ya, cikgu Betul, dan wanita tanya-tanya kenapa cikgu walaupun telah bergelar pegawai di PPD Hulangat kenapa lagi masih lagi nak mengajar dan sebagainya kata orang tua-tua kan sekali cikgu selamanya cikgu selamanya cikgu betul dah bersara bagaimanapun anak murid tetap panggil cikgu ni ya betul insyaallah insyaallah kita doakan yang terbaik untuk cikgu ya dan kepada anda semua kalau anda sudah bersedia dengan buku catatan di sebelah bersedia selepas ini kita nak sama-sama belajar untuk bahasa Melayu peribahasa tapi sebelum tu kita nak berehat dulu lah seketika dan kembali dalam road to sukses SPM 2021 dide TV KPM ...Suka belajar peribahasa kerana kan peribahasa yang mengandungi makna yang luas, mengandungi kebenaran, sedap didengar dan bijak perkataannya. Sebagai contoh, disangkakan langit itu rendah, dipandang itu rendah tetapi tidak dapat dicapai. Yang bermaksud, sesuatu pekerjaan hendaklah dibuat terlebih dahulu sebelum dikatakan susah atau mudah. Saya suka dengan topik ini kerana peribahasa telah banyak membantu saya dalam penulisan karangan. Selain itu, peribahasa juga amat menyenangkan kerana saya dapat menggambarkan apa yang sedang berlaku dan memahami maksudnya dengan senang. Peribahasa yang saya amat gemari ialah ada udang di sebalik batu. Didik TV KPM dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kiri serta guru kita Cikgu Muhammad Jalil ataupun kita kenali sebagai Cikgu J. Ha, mungkin anda yang sudah familiar dengan muka Cikgu J di Road to Success dan hari ini merupakan uh, pertama kali Wani bersemuka dengan Cikgu dan sama-sama nak belajar dengan Cikgu ni bahasa Melayu. Tapi bukan Wani je yang akan belajar dengan Cikgu kerana apa kita akan ada student bersama dengan kita dari SMK Convent Kajang. Mari kita persilakan mereka semua. Hello Assalamualaikum selamat sejahtera. Ya, yeah. hi semua. Hi. <laughs> ha, ha, boleh jom. kita minta mereka okay? Kita minta mereka. Uh, sebelum tu, adakah anda semua sudah bersedia? <laughs> sudah. Ah, sudah. Okey, bagus. Jom kita nak minta uh, mereka perkenalkan diri uh, seorang demi seorang. Kita mulakan dengan Lisrina. Miss Rina boleh perkenalkan diri. Miss Rina bagi tahu um a uh, tingkatan berapa sekali? Um bersama sejahtera. Nama saya Miss Rina Nabiha binti. Nama saya Miss Rina binti Sataria. Saya berumur 17 tahun dan bersekolah di SMK Convent Kajang. Okey, baik. Thank you Miss Rina. Seterusnya kita ada Wendy. Hi, nama saya Suwa Wendy dari kelas 5 Amber dan saya bersekolah di SMK Convent Kajang. Mhm. Mm baik, Rabiatul. Hai semua, selamat pagi. Nama saya Rabatul Mushida binti Kamal Zamani. Um, saya bersekolah di SMK Kuala Kajang dan merupakan pelajar tingkatan lima pada tahun ini. Alhamdulillah. baik, tingkatan lima. Ada Yunis. Yunis? Hai semua, saya Yunis dan saya bersekolah di SMK Kuala Kajang. Mm hmm, tingkatan berapa Yunis? Uh, saya tingkatan lima juga. Tingkatan lima. Comel eh, tingkatan lima. Okey, Aisyah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Nama saya Siti Aisyah binti Masri dari kelas lima ember dan saya bersekolah di SMK Kuala Kajang Okey, yeah, Aisyah. headphone Kongo dia tu besar. Oh, betul, cikgu. Nak terbang tu. Ah, boleh. Uh, kalau Kak Wani nyanyi ni, jelas masuk <laughs> telinga dia. <laughs> Okey, dan okay, okay, nah, kita ada last kali. Rajbi ni. Hai semua, nama saya Rashini dari kelas 5 Amber. Saya bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Kornik Baik. Ha, ya. Untuk mengatakan ini juga, semua. lah, mereka kalau tak silap saya, mereka semua dari kelas yang sama juga. Betul tak? Ayah. Ya. Ha, kelas yang sama. Kawan baik tak semua ni? Sudah tentu kot. Gelak-gelak ha, ha. Okey, baik. Terima kasih semua pelajar. Dan kalau anda sudah bersedia, di rumah pun sudah bersedia, apa kata kita mulakan dengan sesi pembelajaran kita hari ini? Dipersilakan cikgu. Baiklah. Hai, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi dan salam sejahtera untuk murid-murid yang berada di sini. Uh, Wani dan juga murid-murid uh, yang berada di rumah. Untuk pengetahuan anda semua, saya adalah cikgu Muhammad Jalil bin Marinos atau lebih kenali dengan panggilan cikgu J secara komersialnya. Mm. <laughs> Okey, untuk uh, uh, orang kata apa Menabur bakti dan jasa Kepada keluarga saya Ini Saya perkenalkan Inilah keluarga saya Yang sentiasa menyokong Memberi dorongan Dan sokongan Ini Waktu saya memenangi Anugerah Most Influential Advocate DP Ning Pada tahun lepas Cikgu Lain dia muka cikgu kat situ ah Ya Waktu tu gembira dapat anugerah Gembira Sekarang cikgu Lebih gembira Lebih gembira Itu isteri saya Dan sebelah kiri saya Mak saya Dan anak-anak saya Alhamdulillah Ini pesanan anak-anak saya lah yang nombor tiga tu. Uh -huh. Baba jangan lupa masukkan gambar saya ya. Oh, la, ah, cormen. atas permintaan anak saya berikan peluang ini. Terima ah, la, kasih comel, ya. Baba dia. Okay. <laughs> ah, untuk hari ini anak-anak dan juga rakan-rakan kita akan uh, terus kepada peribahasa. Uh, tapi saya ingatkan semula uh, untuk penonton yang berada di luar sana saya harapkan anda bukan sahaja murid-murid. Ajaklah ibu bapa anda sekali. Uh -huh. Ajaklah juga guru-guru uh, sekolah. Kalau berada di luar sana marilah kita bersama-sama. Ayuh kita gerakkan langkah kita yeah. untuk sama-sama belajar uh, peribahasa. Hari ini kita lihat kepada maksud peribahasa. Kita mm -hmm. pandai sebut tapi kita tak tahu apa maksud dia. Betul. Ya? Ayat atau kelompok kata yang mempunyai susunan. Mhm. Mm Tepat yang tetap dan mengandungi pengertian yang tertentu bidalan ataupun pepatah dalam yang ini saya ambil terus daripada kamus Dewan. Mm -hmm. Jadi kita katakan dia katakan bidal dan pepatah maksudnya ialah perumpamaan dan sebagainya. Yeah. Diingatkan untuk anak-anak, Ya, ini adalah pepatah, bidalan, kata-kata hikmat Jadi apabila kita mulakan dalam karangan kita kata seperti peribahasa, mm -hmm. tak perlu kita kata seperti pepatah, seperti bidalan, kita kuatiri jika kita beri peribahasa uh, uh, bidalan tapi kita kata pepatah mm -hmm. uh, jadi maksud dia takut dia tersalah klasifikasikan. Nak selamat Aa. seperti peribahasa. Ya, nak selamat seperti peribahasa, bukan okay. seperti kata peribahasa. Oh, Dan peribahasa okay. itu dah menunjuk ayat atau kelompok kata. Mm ha, -hmm. dengar kenapa mengapa mengapa saya katakan seperti kata peribahasa itu tidak gramatis ataupun tidak tepat? Kerana peribahasa itu sendiri telah membawa maksud ayat atau kelompok kata. Mhm. Mm itu ialah peribahasa. Jadi kita perlu menggunakannya sebagai seperti peribahasa yang berbunyi Ah, ha, itu hmm. lebih tepat. Baik. Ha? Peribahasa Melayu aa, menggunakan teknik desir. Aa, inilah satu teknik yang telah dikongsikan oleh salah seorang guru cemerlang di Kuala Lumpur. Ah, ini saya meminta aa, mereka apa? Beliau meminta saya panjangkan ilmu beliau. Yeah. Ha? Jadi teknik desir. Aa, desir. Apa itu teknik desir? Desir ialah akronim yang menggariskan langkah-langkah, langkah-langkah me untuk mudah diingat bagi mencari maksud peribahasa Melayu. Mm -hmm. Ah kita tengok eh ya. apa segi ni. D E the definisi, C yeah. si, situasi dan R rasional. Mm -hmm. Okey, anak-anak boleh snaplah, boleh screenshot ataupun boleh memahami perkara ini. Okey, bila kita nak bina peribahasa atau nak ingat peribahasa itu, ingat definisi, ingat situasi dan ingat rasional, rasional mengapa. Okey. Kita lihat Aa, definisi pengetahuan murid ...pengetahuan murid secara umum tentang definisi... ...dan sifat kata nama dalam peribahasa. Mm -hmm. ha, kalau situasi pula, situasi yang digambarkan... ...dalam peribahasa. Mm -hmm. ha, dan yang ketiga, rasional. Rasional itu ialah situasi yang digambarkan... ...lalu dikaitkan dengan sifat dan perilaku manusia... ...atau keadaan manusia itu sendiri. Mm -hmm. ha, jadi kita dapat lihat di situlah. Ha, ini contoh. Sebelum kita pergi kepada contoh ini... ...saya ingin membawa satu contoh. Yeah. Ha, mencurahkan air ke daun keladi. Contohnya... Mm -hmm. ha, ...air, kita curah ke daun keladi, dia tak akan singgah ke daun keladi. Betul tak? Betul. Dia akan terus jatuh. Mm -hmm. Maknanya, maknanya kalau kita bagi apa-apa nasihat, tidak didengarinya. Tak masuk. Tak masuk. Mm -hmm. Jadi, kalau kita nak bagi situasi pula. Uh, Ali selalu dinasihati oleh ibunya berkali-kali. Yeah. Tetapi, tidak diambil uh, kisah. Peduli. Uh, mm -hmm. Tidak diambil peduli. Jadi, bila kita katakan keadaan itu. Peribahasa yang sesuai dengan ibu Ali atau Ali. Ah, uh -huh. Mana satu yang betul tentang peribahasa tadi Mencurahkan air ke daun keladi uh -huh. Dia akan merujuk siapa yang curahkan air yeah. Nasihat ibunya. ibunya Jadi situasi yang sesuai dengan ibu Ali ah, Begitulah okay. Kalau peribahasa yang sesuai dengan Ali Masuk telinga kanan, keluar, keluar telinga kiri. kiri Oh dah pandai <laughs> dah tu yeah. <laughs> yeah. Ah, Dengan menggunakan teknik desir tadi Kita lihat kepada peribahasa yang pertama Iaitu genggam bara api biar sampai jadi arang. Bara api kalau kita genggam sakit tu. Tapi bila dia dah jadi uh, arang tu sejuk pula. <tus> kan? Ha, jadi apa maksudnya tu? Ah ha, kita lihat ya. Bagaimana definisi dia? Api sifatnya panas. Yeah. Okey, api sifatnya panas, kemudian mudah membakar kayu-kayu yang sudah kering. <tus> uh, dan kayu yang terbakar oleh api akhirnya akan menjadi arang nampak yeah. di situ ya. Okey, kemudian situasi. Jika seseorang menggenggam bara api, amatlah sakit dan menyakitkan. Dan mm -hmm. jika diteruskan, okey, uh, juga akan akhirnya bara api akan menjadi arang. Mm -hmm. Dan arang tidak panas dan tidak menyakitkan. Bermakna uh, rasionalnya. Rasionalnya di sini menggenggam bara api amatlah menyakitkan, mm -hmm. uh, maka prinsip ini masuk jika kita ingin melakukan sesuatu kerja atau tugas hendaklah diteruskan sehingga berjaya maknanya sakitnya hati tu nak hmm. mendapat ke sesuatu penatlah itulah inilah tapi bila kita dapat je Yeah. Ah, macam tu kan ah, yeah. Jadi itulah rasional di situ Ataupun contoh lebih dekat dengan pelajar adalah Walaupun mereka penat lelah nak belajar Sehingga yeah, larut malam betul. ni ah. Tapi belajar mereka itulah yang akan memberikan Rizal yang bagus Bila dapat A tu kan yeah, Bila dia, dia dapat ni. A Tak ingat dah semua tu Betul yang lupa misalkan, dah ah, Macam tu okay. Jadi dia bagi contoh ayat juga Kita hendaklah berusaha bersungguh-sungguh Dalam melakukan sesuatu uh, pekerjaan Seperti kata peribahasa Itu uh, kata saya kata tak ada kata ya yeah. uh, Peribahasa ...melayu, genggam bara api biar sampai jadi, jadi arang. Atau ha, contoh orang kata buat kerja satu tu biar bersungguh-sungguh. Macam kita katalah kalau kita terpegang bara api tu, kalau kita masih kekalkan dia sebagai bara api, Panas. akan sakitlah kan. Ha, kita terus uh, mengalah tak boleh. Biar genggam tu sampai jadi arang, barulah yeah. berusaha sehingga jaya. Ya, yeah, itu dia. Ha, ambil contoh peribahasa yang kedua kecil tapak tangan niru ditadahkan. Mengapa saya bekalkan sekali gambar ni ya? Hmm. Ah, ha, kita ni tak tahu niru tu apa. <laughs> <laughs> tak semua yang tahu. Tak semua go. orang tahu. Tapi ini uh, jika penonton di luar sana ada juga murid-murid menengah rendah, <laughs> uh, menengah rendah boleh dikatakan pernah mengeluarkan soalan uh, dia nyatakan gambar berikan peribahasa. Okay. Ha, jadi ini tengok nyiru, kecil tapak tangan, nyiru ditadahkan. Okey. Mm -hmm. Jadi bila kita katakan rasionalnya, kita kata di situ definisi nyiru ialah sejenis alat untuk menampi Berat. beras. Okay, situasi dia, nyiru lebih besar daripada tapak tangan. Ha, itu. Mm -hmm. Jadi ha, kemudian ada orang kata kecil tapak tangan stadium Bukit Jalil kami tadahkan. <laughs> ha, itu lebih besarlah kalau yeah. nak Okey. Jadi rasional Rasionalnya peribahasa ini bermaksud apabila seseorang memberikan sesuatu dan sangat menghargai pemberian seseorang itu. Mm -hmm. ha, dia, contoh ayat dia, Linda sangat menghargai bantuan yang diberikan oleh kerajaan. Umpama kecil tapak tangan, niru kami tadahkan. Mm -hmm. menghargai. Yeah. Dan peribahasa yang ketiga, untung sabut timbul, untung batu tenggelam. Ah, mm. ha, wani ni? Sabut kelapa. Ah, ya, yeah, sabut kelapa yang di luar buah hmm. kelapa itu. Eh? Okey, rasional dia, definisi dia, sabut merupakan bahagian luar kelapa yang berongga. Berongga menyebab, menyebabkan sabut itu ringan. Yeah. Batu pula sifatnya berat. Bila kita campakkan batu ke dalam air, batu jatuh. Ya. Kalau sabut, dia akan timbul. Bermakna bernasib baik bagi seseorang itu. Kita tengok eh? uh -huh. Aa, situasi. Apabila berada di dalam air, sabut akan timbul. Manakala batu akan tenggelam. tenggelam. Aa, rasionalnya, jika bernasib baik, kita akan disamakan seperti sabut yang timbul. Uh -huh. Jika sebaliknya, menjadilah seperti batu yang tenggelam. Aa, uh -huh. Jadi, apa orang kata ini? Orang Melayu lama ini, dia menjadikan unsur-unsur alam. Ya, betul. Ah uh, unsur-unsur alam sehingga membentukkan satu-satu peri bahasa. Ah ha, di situ eh. Ya? <cukup> Contoh ayat, sudah beberapa hari Nora sesat di dalam hutan. Bagai untung sabut timbul Untung batu tenggelam Kalau nasibnya baik Dia dapat keluar ya. Jika nasibnya tak baik Duduklah dia duduk dalam hutan Faham-faham wow. okay. ah, Cikgu Apabila saya dah hmm. boleh gunalah Untuk percakapan seharian saya yeah. <laughs> Maknanya Kenapa kita kena per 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 Ingat peribahasa Sebenarnya peribahasa itu indah betul dia dah kalau kita nak menyatakan sesuatu hasrat pun kita menyatakan secara ter unsur tersirat hmm. sampai juga maksudnya betul ah. contohlah kalau ah. macam kita tengah marah dengan orang tu kan kita cakap ah. tapi ah. tak faham ah. ah, dia balik rumah dia google barulah <laughs> dia faham yang peribahasa. penting hati kita puas hati kita... <laughs> orang kata apa orang tu faham atau tak faham ah. dia kecil hati pun tak kecil hati yeah. orang yang bercakap tu akan rasa puas <laughs> <laughs> betul cikgu tak cikgu macam mana <laughs> buat <laughs> dia sebab kadang-kadang okay. kita biarkan hati kita puas <laughs> Kita okay. kena bijak Menggunakan peribahasa Dalam situasi ini okay, ya. Baik. Okay. Baiklah Kita terus kepada Simulasi Dah sedia anak-anak? Ah, ini simulasi. Sedih, ah, simulasi Apa agak simulasi Okey Boleh mulakan Okey boleh mulakan Aisyah Saya terdengar Bahawa cikgu Akan mengadakan Kuis mengejut nanti Alamak Macam mana ni Saya belum lagi Membuat apa-apa persediaan Untuk kuis nanti Hmm, awas sepatutnya bersedia dalam apa jua keadaan sekalipun, seperti peribahasa sediakan payung sebelum hujan. Betul kata Wendy, kita perlulah sentiasa bersedia supaya kita tidak akan menyesal di kemudian hari. Seperti peribahasa sesadang hulu pendapatan, sesal kemudian tidak berguna. Selain itu, kita juga boleh belajar dengan menggunakan internet kerana maklumat hanya berada di hujung jari. Seperti peribahasa Melayu, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Ya. Baiklah. Yeah. Saya setuju dengan pendapat kamu semua. Apa tunggu lagi? Mari kita belajar bersama. Ya, yeah, pertama Mari. sekali beri tugas kepada mereka. Yeah. Ha, saya sama. hanya beri tugasan pada mereka kan. Uh -huh. Saya kata cikgu nak ada satu dialog mm -hmm. yang menunjukkan ada penggunaan ICT. Ah ha, maknanya di sini ada teknologi maklumat yang temanya ada dalam buku teks. Ah ha, mm -hmm. tema ada dalam buku teks Tingkatan 4 dan 5 ada berkaitan dengan teknologi maklumat. Yeah. Jadi bila mereka saya katakan dengan pengetahuan yang sedia ada. Inilah mm -hmm. simulasi. Kita dapat lihat mereka menggunakan pengetahuan sedia ada kerana peribahasa dari pelajari dari ...sekolah rendah. Yeah. sehingga Jadi apa peribahasa yang mereka gunakan tadi? ...sesal dahulu pendapatan, sesal mm. kemudian... Ialah pengetahuan-pengetahuan sedia ada kita nampak. Oh, bila kita katakan nak ajak orang pun kan, mm. nak ajak kawan-kawan dan sebagainya. Tahniah saya ucapkan satu simulasi yang sangat baik. Berita baik. Yeah, tahniah semua pelajar. Okey. Okay, itu hmm. dia simulasi yang telah <laughs> apa ditunjukkan oleh para pelajar hari ini dan mungkin cikgu lepas ini nak explain lebih mendalam tentang uh, peribahasa yang akan cikgu yeah, kupas betul. sebentar lagi. Tapi sebelum itu kita nak rehat seketika lah dan kita akan kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kita kembali dalam to success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan juga guru kita Cikgu Muhammad Jalil ataupun dikenali sebagai Cikgu J dan juga pelajar dari SMK Konven Kajang. Ah tu dia mereka sudah berikan simulasi sebentar tadi. Mungkin yeah. okay, Cikgu uh, nak apa lanjutkan dengan sesi pelajaran kita hari ini dipersilakan Cikgu. Baiklah kalau Wani nampak hari ini ada sebelah kiri saya ada kotak. Ya yeah, ha, saya ini nampak biasing ada biasing situ lah. Cikgu. Biasanya saya ni kalau dalam PDPC uh -huh. sinonim dengan kotaklah. Ah. Uh murid-murid sangat seronok uh, bila nampak saya bawa kotak oh ni kotak misteri kotak misteri ya ha, yeah, aktiviti kita seterusnya ialah aktiviti kotak misteri uh, yes. kotak yang disediakan di sini ada uh, enam mm -hmm. maknanya mewakili enam Ah, hmm. Seorang akan memilih satu kotak yang bernombor Ada nombor di depannya Kalau dapat lihatlah di situ ada nombor di depannya hmm. ah, Mereka akan memilih kotak nombor berapa ah, Dan kita dapat lihat di sini Sebelum itu, hmm. kita test sikit kat Wani Kita bukan nak meminta maksud peribahasa <laughs> okay. Apa yang ada dalam kotak ini adalah Yes, okay, Wani nak pilih sebelah kanan ke hmm. sebelah kiri? Saya nak pilih sebelah uh, tangan kiri cikgu Okey, tangan kiri Perkataan yang ada di sini ialah buluh Uh, jadi macam nanti bila saya saya buka nanti murid-murid akan dapat uh, perkataan dalam kotak ni dan buluh hmm. atau perkataan lain. Okay. Jadi apakah peribahasa yang kita pernah dengar yang ada perkataan buluh? Hmm buluh. Ah yang ni saya selalu juga dengar cikgu uh, sering ini. digunakan. Ah uh, saya cubalah. Uh, melentur buluh biarlah dari rebungnya. Ya betul. Betul. <laughs> melentur buluh biarlah daripada rebungnya. Aha. Mengapa kalau kita ambil tadi kan ada definisi-definisi uh, yeah. buluh tu sendiri. Lepas tu kena ada situasi dan rasionalnya dia. betul? betul Jadi kalau kita lihatkanlah uh, peribahasa melentur buluh biarlah daripada rebungnya itu uh -huh. uh, dia melihat kepada sifat buluh tu. Sifat buluh. Uh, okay. Sebelum dia menjadi buluh, dia rebung dulu. Uh -huh. uh, bila rebung tu kalau kita nak patahkan masih boleh. Hmm. Ah, jika dia dah menjadi buluk, kita pa, kita nak cuba patah. Pak dia akan Ah, tak boleh dah Ah, jadi ah, bila ah. orang dah menjadi dewasa, tidaklah boleh dinasihati lagi. Betul. Begitu. Maksudnya baik nasihati dari kecil. Ya, betul. Hmm. Ah, baiklah anak-anak, kita teruskan dengan situasi Kotak Misteri kita. Apa ah. ah, pilihan nombor yang anda perlu di sini? Ah, ini menarik ah. ni. Ah, silakan. Ah, apa siapa siapa, siapa yang yang nak mula dulu? Siapa uh, nak pilih kan? Aisyah nak pilih nombor berapa? Saya nak pilih nombor lima. Nombor lima. lima. Yang ini kotak nombor lima. Ha, kita tengok apakah uh, perkataan yang ada di sini. Ha, apa agak-agak? Air. AI. Ya? Perkataan air. Okey. Okay, perkataan okay. air. Okey Aisyah uh, boleh tak? Apa peribadi? Banyak juga ya. Kata yeah. kan? ha. ha, Apa dia Aisyah? Uh, air yang dicincang tidak akan putus Oh, air yang dicincang tidak akan putus uh, Berat tak kalau saya nak tanya apa maksud tu, ya, Aisyah? Hmm, apa maksud dia? Uh, dua orang yang bersaudara Yang tidak dapat dipisahkan oleh perselisihan uh, Dua orang yang bersaudara hmm. uh, Tidak boleh dipisahkan yeah. ha, Bergaduh ke apa ke Persaudaraan itu tetap kekal saudara Kurang hmm. lebih adik-beradik lah Betul. Ah, okay. Bagus, Faisha. Okay. Ha, uh -uh, terima kasih Aisyah. Uh -huh. Ah, eh dengan peribahasa tadi tu, boleh tak Aisyah cuba untuk uh, bina ayat? Tapi kita tengok nantilah. Ah, uh, uh, boleh. Okey, uh, murid yang kedua, nak pilih kotak nombor berapa? Siapa? Rabiatul. Ah, uh, saya boleh. Ah, ya yes, hmm. saya. Saya nak pilih kotak nombor 4. Kotak nombor 4. Hmm. Okey, kotak hmm. nombor 4. Sekejap ya. Kotak ni besar cikgu dalamnya ah. kertas. Okey, kotak nombor empat ialah perkataan serai. Serai. ah, serai. Wah, ni dah mula mikir hmm. hmm. Ha. Jarang sekali saya gunakan serai untuk peribahasa. Silakan. Ah, ah uh, okey. Peribahasa yang punya perkataan serai um, adalah seikat bagai sirih, serumpun bagai serai, selubang bagai tebu. Ah dan mengapa okay, kalau tak si, tak beratlah ya? Uh, boleh tak saya tanya apa maksud peribahasa tu? Okey, maksud peribahasa berkenaan adalah bersatu padu dalam segala hal. Ah, hmm. okey terima kasih. Wow. Kalau dikatakan bersatu padu dalam segala hal yeah. bermakna kalau kita lihatkan dia uh, bersatu padu dalam segala hal itu dia merujuk kepada kerjasama. Mhm. Okay, kerjasama yang kukuh tu. Jadi uh, kenapa kita memilih uh, serai itu? Hmm. Okey, seikat bagai sirih uh, Sirih sirih itu seikat Siri. uh, se -se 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 kesepaduan itu tu. Hmm. Okay, uh, serumpun bagai serai, hidupnya serumpun barulah hmm. kukuh. Dan selubang bagai tebu. Hidup tebunya, selubang, selubang. tu banyak-banyak. Okey. Ah, Maksudnya adalah lebih kurang kerjasama. Ya, Tapi betul. Tapi ia jarang digunakan. Kukuh. Ya, dia, kukuh. dia biasanya lah, murid-murid sekarang, bukan zaman-zaman kita SPM dulu lah. <laughs> murid-murid sekarang memang akan gunakan dalam perenggan penutup kebiasaannya. Semua pihak haruslah bekerjasama. Haa, seperti peribahasa, seikat bagai sirih, serumpun bagai serai dan selubang bagai tebu. Ah, hmm. untuk menyelesaikan satu masalah dengan keadaan yang lebih baik. ah ha, Macam tu. Okay. Baru nampak meriah sikit ayat tu. Wow. wow. Ha, ha. Betul. Okay, okay, Teruskan yang ketiga. Saya... Ah, ha, Wendy. Saya pilih Wendy. Saya nak pilih kotak nombor tiga. Kotak nombor tiga. Di mana okay. kat tiga? Ah, ha, tu dia. Ah, ha, apa agak-agak ya? Kotak nombor tiga. Okey. Ah. Ha. Langit. langit. Ah, ha. langit Wendy. Uh, Peribahasanya ialah bagai langit dengan bumi Bagai langit dengan bumi hmm. ha -ha. Okey Wendy kalau tak keberatan sebab Google lah kot mereka ni kan okay, Apakah perkataan yang uh, membawa maksud uh, peribahasa tadi tu? Uh, jurang perbezaan yang terlalu besar uh, maksudnya jurang perbezaan yang terlalu besar mm -hmm. langit dan bumi sangat jauh betul mm, Yeah ha, betul cikgu, betul ha. saya teringat satu peribahasa ni betul ha. tak di mana uh, bumi dipijak di situ langit dijunjung ya yeah, betul betul itu maksudnya apa cikgu uh, di mana di mana kita berada di situlah kita mengikut adat mereka ha ah, ah, itu dia okey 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 seterusnya apa Seterusnya saya nak pilih ni Serena. Tinggal lagi tiga pilihan lagi. Tiga pilihan lagi. Okey, Cikgu. Um, saya nak pilih kotak nombor satu. Kotak nombor satu. Satu. Okey. Nombor satu. Ah, apa dia? Okey, kotak nombor satu. Hujan. Hujan yang turun. Hujan yang turun. <laughs> Okey, Nisrina. Okey um disebabkan ada perkataan hujan hmm. jadi saya akan gunakan peribahasa sediakan payung sebelum hujan. Ya, itu paling hmm. mudah sekali kan. Okey, mesti tahulah apa maksud tu di sini. Maksudnya kita perlu bersiap sedia sebelum menghadapi apa jua musibah. Ya, wow. bagus. bagus. Satu yang si sangat baik. Tinggal dua lagi kotak misteri yang ada, silakan. Uh, saya nak pilih kotak dua. Kotak dua, ya. Yeah. Uh, Rush kotak Vini. Dua. Kau duduk dah berapa, tak ada pula kan? <laughs> <laughs> ya. Yeah. Ah, bumi. Bumi. Okay. Silakan. Uh, perkataan bumi terbahasnya ialah di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Ah hmm. macam Wani dah tahu jawapan yang sebenarnya ada dalam kotak hmm. ni tadi eh. Ya? Ah, oh ya. Cikgu, ah. bumi mana yang tidak ditipu hujan tu adakah itu peribahasa? Ya, betul. Sama ah, juga. Wah, okay. nampaklah Wani pun macam dah melontarkan minda ke mana-mana <laughs> dah yeah. ni menerap ah. ni. Okey, berikan maksud tadi ah, anak murid. Ha. Uh, maksud privasi ini ialah menurut adat atau peraturan di tempat yang kita diami atau tinggal. Ya, yeah. ke mana kita hmm. pergi di situlah kita perlu mengikut adat dan tradisi mereka. Ya. Yeah. Okey, okay. ada okay. lagi ke cikgu? Tinggal ada satu lagi. yang terakhir. Haa. Yang terakhirlah untuk murid yang terakhir. Siapa yang belum tu? Haa. siapa yang belum tu? Oh. Saya Haa. Ya, Sarah. Okey, perkataan embun ninis. Silakan. Peribahasa yang untuk perkataan embun ialah peribahasa embun di hujung rumput. Ah, ha, embun di hujung rumput. Apa maksud dia? Hmm. Maksud dia ialah kasih sayang yang tidak kekal lama. Kasih sayang tak kekal lama. Yelah betul lah saya rasa Wan hmm. sebabnya kan embun tu dia tak lama kat hujung rumput tu. <laughs> Terutama yeah. sekali kan kita kalau kita ambil situasi lah embun tu kan hmm. ada di hujung rumput. Kalau dia kekal dia akan kering. Kak, tapi kalau kalau kau pijak rumput tu hmm habis habislah. musnah kasih sayang itu eh? hmm. maknanya sesuatu perkara ataupun keadaan itu tidak kekal lama itu menunjukkan perkara-perkara uh, itu okey boleh tak kalau saya minta untuk bina ayat bina bagi setiap peribahasa yang anda dapat tu boleh tak ha ingat tak tadi dapat apa masih ingat kan ha, ha. okey jom kita cuba boleh tak siapa-siapa nak cuba siapa yang nak pergi yang pertama Aisyah Aisyah mula lagi ha, Aisyah ah ha, boleh okey boleh boleh. Ah, ha, silakan. Uh, contoh ayat dia ialah Ahmad yang tidak bertegur sapa dengan abangnya selama setahun sekarang telah berbaik semula kerana air yang dicincang tidak akan putus. Bagus. Wow. Satu macam sangat baik. Tahniah. Bagus Aisyah. Okey, teruskan. <laughs> Terusnya. Uh, jika anda ada bawa traffic light ke, anda boleh tunjukkan traffic light <laughs> siapa yang nak mulakan atau okay. angkat tangan. Warna hijau. Ada traffic light. Nak tak bawah. Oh, tak ada cikgu trafik lah. mereka okay, rosak. Siapa cikgu. nak mula? Bina ayat tu. Rush Rashbini. Okey. Um, contoh ayat untuk di mana bumi dipijat, di situ langit dijunjung, ialah yeah. apabila berada di negeri orang, kita harus menghormati adat resam dan cara hidup penduduk di situ. Bak kata pepatah di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. Iya. Yeah, betul. Bagus. Tahniah. Ah, ha, Rushmi ni. Nah, yeah? okay. Sebenarnya cikgu Rushmi ni ha. merupakan pengawas ke di sekolah? Ya, yeah, baju biru tu. <laughs> oh, baju biru <laughs> pengawas. <laughs> ha. Ha. Bagus, ah, iyalah. Bagus Rushmi. Yeah. Nampak tak tak serius pengawas kita yeah. bawa ke sini. Kenapa yeah. <laughs> bangga jadi pengawas ah. ni? Ah. Ingat, ingat Cakap dengan Cakapkan mudahlah. Di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung. <laughs> ha. Ah. Yeah. Jangan rasa baru pindah sekolah. Kan macam tu dah kita boleh kata kalau murid mm. kalau berpindah ke sekolah baru baru naik tingkatan satu... di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung ah yeah, ha, maknanya kita boleh guna perkataan bukan sahaja negeri mm -hmm. bukan sahaja uh, negara tapi tempat di mana-mana mana. di mana-mana okay. ha, mungkin contohlah macam saya pernah uh, tinggal di Miri Sarawak ya mm -hmm. uh, saya pernah tinggal di Miri Sarawak orang kata kehidupan di sana kita kena minum tuak dan sebagainya mm. ah, no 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 kan yeah. tapi bila kita di sana ada cara untuk kita menghormati Uh -huh. Cara untuk kita menghormati budaya dan uh, tradisi rakyat di situ. Uh, jadi, bila uh -huh. kita katakan di situ, oh ya, nampak cantik. Apa tu Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Ya. Yeah. Yeah. Okey, cikgu. Selesnya, uh. kita nak tanya okay. siapa. Uh, siapa lagi nak cuba untuk bina ayat? Wendy. Wendy. Uh, jurang kekayaan di antara penduduk kampung dengan hartawan itu bagai langit dengan bumi. Wow. Aha. Uh, jurang kekayaan. Wow. Yeah. Uh, materialistik rasa uh, orang kaya yang tinggal yeah. di kampung itu ya. Yeah? Uh, Okey. Tanya Wendy satu percubaan yang sangat baik. Okey. Okay. Uh, siapa tadi ni? Nesrina. Siapa apa? lagi belum? Nesrina. Uh. Eh Nesrina, uh, Nesrina belum? Ha uh, yeah. iya. Yang tadi Aisyah tu dah. Um, contoh ayat, puan Alia menasihati anak-anaknya supaya berjimat cermat dan menyimpan wang untuk kegunaan di masa hadapan seperti peribahasa sediakan payung sebelum hujan. Ya, yeah, hmm. bagus. Bagus, Tata, Cuba yang sangat baik. Kita dah nampak dua ayat tadi dalam ayat yang simulasi mereka pun ada sediakan payung sebelum hujan, kan? Ya, yeah, betul. Ha, ya. Yeah. Okey, bagus. Satu okay. cuba yang baik. Okey, teruskan. Yunis. Uh, Yunis yang terakhir kan cikgu? Ini, Rabiatul. Okey, Yunis. Yunis mula dulu. Contoh ayat ialah perkahwinan Lee dan Nina bertahun cuma sebulan seperti embun di hujung rumput. Alah siannya dia. Alah. Kenapa berpisah? Disebabkan? Disebabkan apa Yunis? Disebabkan oleh orang ke? Tiga dalam hubungan mereka. Ya, ha. tapi tiada jodoh. Biasalah kalau kita bina ayat eh anak-anak dengan seni ya. Eh, apabila kita bina ayat macam tadi dah cantik dah, mm -hmm. dah nampak dah tetapi uh, dikatakan hubungan itu bertahan hanya beberapa tahun uh, umpama embun di hujung rumput. Yeah. Uh, tapi kita mesti letakkan uh, sebab di belakangnya itu mm -hmm. menunjukkan kepada Pengukuhan kepada ayat tersebut. Ya. Aa, macam orang kata eh kenapa dia tak bertahan lama? Uh -huh. Aa, disebabkan orang ketiga Mesti ataupun ada sebab. jurang dah Jadi meletakkan sebab dalam pembinaan ayat untuk menunjukkan maksud peribahasa. Okey, tu dia Aa, Take note itu dia. Itu ilmu anak-anak ha. ya, itu ilmu ya. Akhir okay, Rabiatul. Last kali Rabiatul. Ah uh, okey. Kumpulan perlulah menghormati ahli kumpulan mereka uh, seperti seikat bakang sirih serumpun bagai serai, selubang bagai tebu. Hmm. Kerana? <laughs> um supaya mereka tidak berbalahan antara satu sama lain Wah itu kita bagi, fikir kita, lah kita jual itu. kerana dia ambil supaya ah. ha, tapi memang baguslah. maknanya Bagus. supaya atau agar itu menunjukkan kata hubung yang boleh menunjukkan kita faham akan ayat tu dan mm -hmm. menjadi satu uh, kepuasan apabila kita menjelaskan benda itu dengan cara yang lebih baik yeah. Wah baguslah semua anak murid cikgu Alhamdulillah ha, itu dia nampaknya semua ke enam-enam kotak enam <laughs> dah habis dijawab dengan baik <laughs> ah. lepas ni agak ada lagi aktiviti ke cikgu? Ada aktiviti latihan selepas ini ha, Jadi nak teruskan ke? Kita... Ha, kita boleh teruskan lagi sedikit ha, ha. Untuk kita refresh kembali Baik. Dan Barulah kita akan berehat seketika sebentar nanti Baiklah, kita terus ke, per, pergi kepada latihan ya anak-anak Okey, dalam uh, bahagian peribahasa Soalan yang akan ditanya biasanya lah Uh, akan meminta anda untuk mencari peribahasa atau menyenaraikan peribahasa dalam petikan yang dibaca. Mm -hmm. okay, contoh dalam inilah, dialog di bawah mengandungi beberapa peribahasa. Mm -hmm. Senaraikan tiga peribahasa uh, sahaja, kemudian berikan peribahasa lain yang sama maksud atau hampir sama maksud dengan peribahasa tersebut. Ah, ha, ha, contoh. Ah ha, contoh. Ah ha, contohnya kalau saya katakan bagai pinang dibelah dua. Mm -hmm. Ah ha, apakah peribahasa lain yang hampir atau sama maksud? Hmm. Orang apa? kahwin kan pengantin kan bagai pinang hmm. dibelah dua. Ah ha, apakah peribahasa yang sama maksud? Hmm, apa ya gagak ha, Boleh tak ada anak ada tes nak test gagak nak nak. Ah. Okey. Tahu ke jawapan tu? Tak tahu. Yeah, Okey. Ha. Tak tahu. <laughs> Ada uh, yang lain tahu? Boleh saya cuba? Okey, boleh. Um, peribahasa yang sama maksud ialah ha. ...bagai cincin dengan permata. Bagus! Hmm. Bagus! Ha, dia boleh katakan raja sehari. Yeah. Ha, ingat tak? Peribahasa konteksnya luas. Mm -hmm. Walaupun simpulan bahasa. Yeah. Ha, dia boleh menunjuk kepada peribahasa. Jadi dia okay. minta peribahasa yang sama maksud... ...ataupun hampir sama maksud. Okey. Ha, Baik, Cikgu. Goh. Sebelum kita teruskan dengan menjawab... Uh, ...untuk soalan latihan kali ini... ...apakah kita berehat seketika... ...dan kita sambung selepas ini... ...hanya dalam Road to Success. SPM okay. 2021. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry dan juga Cikgu J kita. Bersama-sama dengan anak murid dari SMK Convent Kajang ya. untuk kita sama-sama buat latihan untuk segmen yang terakhir ni. <laughs> kita nak test, tes lah mereka ni boleh refresh lagi tak segala yang Cikgu ajar sebelum okay. ni. Mari Cikgu. Baiklah anak-anak yang ada di sini dan juga di luar sana. Kita tengok arahannya. Dialog di bawah mengandungi beberapa peribahasa. Senaraikan tiga peribahasa sahaja, kemudian berikan peribahasa lain yang sama maksud atau hampir sama maksud dengan peribahasa tersebut. Tadi saya dah bagi pretest. Apa tu yeah. tak pretest? Ah, uh, okay, ujian pra namanya. Kita katakan uh, uh, apa tu? Uh, apa tu orang kata? Bagai pinang di belah dua. Ya. Yeah. Ha, Bahagian cincin dengan permata. Raja sehari. Mm -hmm. Eh boleh ke cikgu nak bagi simpulan bahasa? Mm -hmm. Boleh. Kenapa? Maknya peribahasa. Yeah. Anak-anaknya lah. Simpulan bahasa, bidalan, yeah. pepatah, kata, hikmat dan sebagainya. Cikgu, ha. kalau bagai isi dan, dengan kuku pula, I maksudnya macam mana? Maksudnya kalau isi dengan kuku, isi dengan kuku. Uh -huh. Dia tak sama dengan au dengan tebing. Yeah. Dia tak sama dengan raja sehari. Oh, okey. Ha. Pengantin tu ini kalau isi dengan kuku tu dia lebih kepada persahabatan. Oh, okey, baik. Faham ya Tidak mungkin ada a uh, peribahasa yang lebih kurang sama tapi Aa, sebenarnya maksudnya berbeza. Betul. So, kadang Aa, saya dulu sebagai murid saya confuse juga. Oh, so ada dulu murid kata, "Cikgu, uh, pengantin kan raja sehari. Kalau Aa. kita kata isi dengan kuku, Oh tak sebelum dia kahwin diisi dengan kuku. Lepas kahwin dia jadi bagi pinang Di boleh." Dibelah dua. dua. Okey, baik. Dia ada keseragaman di situ. Okey. Baiklah anak-anak sudah bersedia untuk latihan? Ah, bersedia. Okey, manggu eh. Ha? Okey. Ya, yeah. okey. Ada tak yang nak baca uh, petikan dialog puan Noliza dan puan Elis di sini? Kita perlukan dua orang. Siapa nak volunteer? Siapa nak jadi puan Amin Noliza? nak baca untuk puan Elis. Ah, okey, Nisrina puan Elis. Yunis. Yunis nak jadi puan Elis uh, puan Nuliza. Noliza. Okey, boleh. Okey, silakan. Saya gemar betul berjoging di sini. Sambil menghirup udara segar, saya dapat mengeluarkan peluh dan mengurangkan berat badan. Kata orang, berlayar sambil memapan, merapat sambil belayar kerana saya dapat pelbagai faedah dengan berjoging. Betul tu, Puan Liza. Kalau mahu kurus, kita perlulah rajin bersenam kerana di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Mana mungkin mahu kurus tetapi hanya duduk di rumah sahaja? Suami saya telah membelikan kasut sukan baharu. Memang dari dulu lagi saya menginginkan bak kata beribahasa orang mengantuk di sorong ban. Tapi kamu tengoklah kawasan di sini banyak betul sampah. Seharusnya kita menjaga kebersihan kawasan rekreasi secara bersama-sama. Persis peribahasa bagai awal dengan tebing. Hmm. Ya, nampak di situ kan. Ya, Bila kasih. kita baca-baca pun kita dah nampak dah peribahasa tu. Sebenarnya dia tadi dia minta uh, soalan memang minta kita tiga peribahasa, betul? Ya. Tetapi dalam ni saya rasa lebih daripada tiga lebih sebenarnya. Ah, ha, okay. ada sesiapa yang nak cuba dulu? Peribahasa saya. apa yang nampak? Ah, ha, ya saya. Ah, ha, silakan. Uh, antara peribahasa yang terdapat dalam dialog tersebut ialah di mana ada kemahuan di situ ada jalan. Oh, di mana ada kemahuan di situ ada jalan? Di mana kita nampak tu? Uh, oh ya, yeah, dialog Puan Alice yeah. Di mana ada kemahuan di situ ada jalan? Mm -hmm. Ah, ha, jadi uh, Wendy tadi ya, Wendy, Wendy. ataupun rakan-rakan yang lain, kita dah dah ber bertemu dengan peribahasa yang pertama. Boleh tak anda cuba-cuba memikirkan bagaimana nak dapatkan binaan ayat? dengan peribahasa tu. Ha, kita simpan dulu. Kita ha. terus kepada peribahasa yang kedua. Siapa nak cuba? Kedua eh, eh, sekejap, ni sekejap. Sekejap. kita ingat oh. eh? kita ingat tugasan yang kedua. Aha. Tugasan kedua kita ialah beri peribahasa lain yang sama maksud. Okay. Tugasan yang saya bagi tadi lain. Ha, ya? itu saja je nak cukupkan masa kita nanti. Ha -ha. Ha, nak test. Tapi kita nak tengok ah uh, Wendy, apakah peribahasa yang sama maksud atau ada lain kau nak cuba? untuk di mana di kemahuan tadi ya situ. Ah, ya. tu ah ha, okay. ya. Gua ya. ha. Rabiatul. Ah, ha, saya. Okey. Peribahasa Melayu yang sebenarnya dengan di mana ada kemahuan di situ ada jalan ialah hendak seribu daya tak hendak seribu daya. Ya, Yeay. betul. Tahniah. Baiklah. Ah, ha, okey. Peribahasa yang dua, kedua ditemui di situ. Um, peribahasa kedua terdapat pada dialog Puan Liza. Ya, yang pertama ke kedua. Orang mengantuk disorongkan bantan. Oh, dialog Puan Liza yang kedua iaitu hmm. orang mengantuk disorongkan bantan. bantan. Ya, apakah peribahasa yang sama maksud atau hampir sama maksud? Hmm. Ayah uh, saya nak cuba. Iya, iya, cuba Aisyah. Um, contoh sinonim ialah orang haus diberi air, orang lapar diberi nasi. Okey, itu manja betul orang tu ya. Ha, semua nak kena suap. Ha, kita nampaklah tu ya. Okey, teruskan untuk peribahasa yang ketiga. Peribahasa yang ketiga ialah bagai awal dengan tebing. Bagai awal dengan tebing ya. Di bawah dialog ni yang terakhir sekali terakhir ya. Ah, ha, Okey, ada siapa yang nak cuba untuk memberikan peribahasa yang sama maksud? Um, saya. Ah, ya. Yeah. Ha. Apa uh, bahasa yang sama maksud dengan bagai awau dengan tebing ialah am um, ah uh, ya. <laughs> uh, berat sama dipikul ringan sama dijinjing. Ya, yeah, berat sama dipikul ringan sama dijinjing. Jika kita wow. lihatlah ya tahniah. Pertama sekali boleh kita tepukan. Okey. Anak-anak, jika kita tengok uh, aw dengan tebing. Uh -huh. Aw tu ialah uh, pokok yang ada kat tepi tu ah ha, hmm. tebing tu tepi maknanya akar tu menyokong uh, tebing tu hmm. ah ha, bukannya arus air tu yang berjalan eh. ah yeah. ha, pokok tu kena akar tu yang menyokong tebing tu daripada uh, hakisan tanah itu. Ha, yeah. Itu kita katakan apabila kita memahami peribahasa dengan uh, definisinya, dengan situasinya, dengan rasionalnya perkara itu, dapatlah kita memahami peribahasa mm. bila kita nak katakan berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. adakah itu sama? Ataupun hampir sama maksud? Yeah. Jadi bagi ketiga-tiga jawapan peribahasa yang ditemui, tanya untuk tiga markah dan tiga markah lagi untuk <coughs> peribahasa yang hampir sama ataupun <coughs> peribahasa yang sama maksud. Okay, hey, wow. uh, biasa seynilah soalan ini bukan sahaja dia meminta kita untuk tadi tugasannya ialah kita lihat ya beri senaraikan tiga mm -hmm. dan berikan tiga yang hampir sama dan juga sama yeah. okey itu tugasan boleh juga dia menjadi senaraikan tiga yeah. dan bina ayat bina Aa, ayat boleh tak kita buat sedikit latihan tambahan di sini okay. boleh tak anak ha Ha, ah, ah Rafi Atul dah angguk dah tu. <laughs> ah, okey, Rafi Atul boleh cuba. Okey, go Rafi Atul. Uh, saya ambil ayat yang di mana ada kemahuan di situ ada jalan boleh? Boleh, boleh, tak ada masalah. Okey. Walaupun um, beliau cacat, namun um, beliau tidak pernah berputus asa untuk belajar kerana di mana ada kemahuan di situ ada jalan. Bagus, tahniah. Hmm. Terima kasih Rabiatu. Sangat baik dan padu orang ya. kata. Eh? Padu dengan jawapan itu. Terima Betul. kasih. Uh, ada yang lain nak cuba? Siapa nak cuba bina ayat yang kedua? Ada. Bagi awal dengan tebing ke? Nampak. Ah, kita minta Aisyah lah. Aisyah nak cuba Aisyah? Uh, boleh tak kalau saya cuba ayat yang orang uh, yang Mengantuk orang haus diberi air, orang lapar okay. diberi nasi. Boleh Maksudnya, tak ada masalah? Uh, boleh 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 tak ada masalah Okey, teruskan. Uh, Nabilah merupakan anak tunggal, jadi ia boleh mendapatkan apa-apa yang diingini. Baca teb baca kata, kata bahasa orang haus diberi air orang lapar diberi nasi sama juga dengan peribahasa orang mengantuk disorongkan bantal yeah. boleh juga begitu tahniah Aisyah terima kasih okey sekaranglah kan kita tengok tadi ya. di mana ada kemahuan di situ ada jalan mm -hmm. uh, orang mengantuk disorongkan bantal bagai aur dengan tebing betul apakah satu lagi peribahasa yang ada di situ hmm Ha. Apa satu lagi? Apa satu lagi peribahasa yang ada situ? Kan ada tiga jawapan. Hmm. Ha, biasanya yeah. akan, dia akan bagi lebih daripada tiga. Mm -hmm. Saya dah jumpa dah. Ha. Ha. Selada jumpa Siapa tak? Siapa yang tahu ada satu lagi peribahasa yang anda tak nampak. Anda nah, nampak? Okey. Cuba perasan agak. eh. Uh, di mana ada kemahuan di situ ada jalan dalam perenggan apa uh, dialog at Orang berkata di mantar. <laughs> dialog uh, Puan Liza. Puan Elis, bagaimana? Ada tak peribahasa dekat Puan Yang yang pertama, uh, dialog yang pertama tu? Ah, uh, ada. Ah, ah oi, ha, Wan ni dah jumpa dah. Yeah. Ah, cuba ni yang mana? Uh, saya rasa cuba, lah cuba cubalah nyeguh. rasa awak Satu mesti. Satu orang berlayar sambil memapan. Ah, uh, Betul Ke? merapat sambil berlayar. Bagus. Ah, kurang nampak di situ yeah. tapi saya cuba. Ha, sebab apa? Bila kita baca dia macam perumpamaan kan? Hmm. Macam eh, itu bukan ayat yang biasa-biasa kan? Betul, Betul tak? Macam luar biasa Dia kata, kata, uh, uh, kata orang nampak ada perkataan kata, kata orang itu. Berlayar sambil memapan, merapat sambil berlayar. Hmm. Okey, jadi kita lihat eh. Kita lihat di sini inilah ...peribahasa-peribahasa yang kita temui tadi dalam uh, soalan tadi. Nah, baru ha. saya nak tanya apa belayar maksudnya cikgu? sambil memapan, <laughs> merapat sambil belayar. Iaitu, berkayu sambil bertimba, sambil menyelam minum air... ...sambil berdiang nasi masak. Itu sinonimnya? Itu sinonim sinonim. Ah, Jadi, okay. jika awak tak mengetahui ataupun tak memahami... ...belayar sambil memapan, merapat sambil uh, belayar... ...anda faham tak sambil menyelam minum air? Hmm. Ah, di, membuat dua kerja dalam satu masa. masa. Oh, itu dia. Ah, okay. Kemudian, di mana ada kemahuan di situ ada jalan. Mm -mm. Hendak seribu daya, tak hendak seribu dalih. Rajin dan usaha tangga kejayaan. Nampak mm -mm. tak apa bezanya? Hendak seribu daya, tak hendak seribu dalih biasa kita dengar. Yeah. Rajin dan usaha tangga kejayaan. Itu kan kata-kata ataupun kata-kata hikmat. Betul. Ya, kenapa diterima? Kata-kata hikmat juga merupakan peribahasa. Ha. Hmm, besar sebenarnya scope ya. dia. Aa, peribahasa yang ketiga, orang mengantuk disorongkan bantal. Ah, uh -huh. pucuk dicita ulam mendatang. Ah dan juga orang haus diberi air, orang lapar diberi nasi. Ah uh -huh. jadi maknanya di situ orang tu anak manja lah ni kita. Kalau orang hantu dia nak tidur, dia dia tak minta pun tu. Ha, okay? Tak. Dia nak tidur je orang tolak bantal. <laughs> ha. Betul. Eh, oh, dia baru cakap, haus dia, air dah sampai. Oh, ha. macam... Bermakna apa tu? Orang tu ialah anak manja. manja. Ha, Atau orang kata, ih eh, manja betul si Aminah ni. Belum apa-apa, dah sampai apa dia nak. Uh -huh. Macam orang tahu je isi hati dia tu kan. Okey. Ha, okay. Yeah. Peribahasa yang terakhir di situ ialah bagai awu dengan tebing. Abang hmm. dilihat. So, bukit sama didaki, lurah sama diteruni. Berat sama di pikul, ringan sama di jinjin Itu je yeah, okay. Akhir sekali Cikgu lah ha. uh, Tadi untuk yang peribahasa pertama tadi uh -huh. Mungkin kita boleh minta seorang untuk buat ayat terakhir untuk ha. hari ini permintaan Kak Wani hari <laughs> ini Untuk anda khas yeah. dari pengacara kita hari ini hmm. uh, Untuk anda membina ayat sambil menyelam minum air Ah, hmm. uh, Boleh tak anak-anak? Cuba. Oh, Cik. You dah fikir, apa aku nak tulis ni? Okey, go, go, go. Okay. Ha, cuba, siapa yang boleh cuba ni? Ha, siapa nak cuba? Ini yang terakhir ni. Cabaran. Cabaran, cabaran. terakhir <laughs> untuk anda. Puteri-puteri konven. Puteri, puteri, ah, ha, Okey. Siapa? Rabiatul, Aisyah. Salah Laysha, pun tak apa. Cikgu Nishuna, akan cuba betul. Oh, Okey. Rabiatul. Okey, go. Okey, tak apa. Ada dua orang. Lah. Kita, okay. kita dengar saja dua-dua okay. nanti. Dua, dua, dua. Okey, silakan. Rabiatul. Aminah membuat latihan um, add sambil membuat latihan matematik ibarat sambil menyelam minum air. Wow. Oh, alright. Matematik and math sama eh. <laughs> alright, thank you so much Rabiato. Uh, uh, ataupun okay. kalau kalau kita boleh gunalah Rabiatul punya ayat tadi betul. Mm -hmm. Okey, Aminah sedang membuat latihan matematik tambahan mm -hmm. di samping membantu Adira yeah. menyiapkan latihan matematiknya. Hmm, ah, tu dia. Dapat tu bermakna dia buat dua kerja dalam satu masa. Alright. Ah, macam tadi buat dua takkan dapat siapkan kan? Nampak kat mm. situ nampak hampir sama. Tapi Rabia tu tanya tanya tanya. tanya. Okey siapa okay. Uh, yang okay. pengawas tu sebenarnya tadi? Alright, cikgu. Okey, tak apa uh. Rashmi ni, uh, kita dah dengar jawapan Rabiatul. Dah, dah uh, nampak cantik di uh, situ. Haa, itulah cikgu. Okay. Kita pun kalau pun nak dengar semua jawapan pelajar. Uh. Tapi apakan daya, kita sudah tiba di penghujung rancangan. Masa tapi... sangat mencemburi. Ah, kita kan? betul. Masa sangat mencemburi. Perbasa juga tu. Ya, yeah, betul. Okey, okay. uh. okay, jadi Wali nak cakap terima kasih kepada cikgu Muhammad Jalil. Selaku uh, pegawai pejabat pendidikan daerah Hulu Langat. Dan juga anak murid cikgu dari SMK Coven Kajang. Yang sudah bersama dengan kami sepanjang satu jam ini ya cikgu. Terima kasih atas curah kemudahan ilmu cikgu hari ini dan kita doakan agar anda semua berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan juga all the best buatlah ibu bapa anda bangga dan buatlah cikgu anda bangga dengan keputusan anda nanti alright so itu saja sekian dari saya Wani Keri dan kita akan berjumpa pada episod akan datang hanya dalam road to success SPM 2021 bye bye assalamualaikum bye Didik TV KPM jika hari ini seorang Perdana Menteri berkuasa Jika hari ini seorang Raja menaiki takhta Jika hari ini seorang Presiden sebuah negara Jika hari ini seorang Ulama yang mulia Jika hari ini seorang Peguam menang bicara Jika hari ini oh with love and patience you showed the way helping me to learn each day i'm not gonna be who i am today with all of you may allah reward you for all your kindness and build my confidence when i fall reading math science or art Syukran ya muallim wa muallimah. Share, share, lau, share. Thank you so much, teacher. Hashtag terima kasih, cikgu. Happy Teacher's Day!